Boleh dengar ke? Clear kan? Clear. Clear. Okay, now we focus on tutorial 4. Okay, for 4A. Okay, now I want to ask, for 4A here, where is the question asks about the domain? For the following graph functions, state the domain where applicable. Where the gradient, they ask about, this question asks about gradient. Where, di mana gradient dia, yang mana is equal to 0, is positive, negative, and does not exist. So we have to mention where is the x when the gradient is equal to 0, where is the x when it is positive, and where is the x when it is negative and does not exist. Okay, remember, first derivative, it is actually the what? The gradient or slope, which is kecerunan. Pembezaan pertama tu representing the slope or gradient. Okay, now I want to ask from this graph A, okay, where for number 1, where it is equal to 0, f prime x when f prime x is equal to 0, because it asks about gradient, so it referring to the first principle, equal to 0. Where is the x? When it is equal to 0, meaning that the gradient is horizontal. Eh? Where is the horizontal line here? Tangent horizontal here. Kat mana? Okay. Sekarang kita tahu bahawa kalau kita ada satu graf yang melengkung macam ni, we know that the gradient or the slope, we have to put one tangent, which is macam kita letak satu apa? Yang bersandar dekat dia. Macam kita letak satu tangga yang bersandar macam ni. Kalau kita nak tahu gradient ni, so kita letak one line. Okay, gradient yang sebelah sini, kita letak one line. Even though it is, kat sini dia tak bersentuh, but we want to know here, so dia bersentuh dekat titik yang ini, so it's okay. So dah referring to the line here. And when it is equal to 0, just now I said that it will be horizontal line. So we know that the slope will be horizontal where? Here, at the minimum. That's why when you want to find the stationary point or extremum value, we find f prime x is equal to 0. Kita dapat dia punya nilai maksimum minimum, or we call it as extremum value or stationary point. Okay, dekat mana tu? Bila dia sama dengan kosong, x sama dengan berapa? Berapa tu? The answer from you? 3. Okay, so betul? 3. X sama juga dengan 3. And number 2. Ni. When it is positive, meaning that the first derivative dia is increasing. When it is increasing, it is positive. Is greater than 0. When x is equal to what? Tengok kat sini. It increasing, it positive. Bila slope dia positif, dia dekat sini. Dia menaik. Dia ialah greater than 3, right? Or we call it as
from 3 until infinity. Or we can write it as x is greater than 3. Okay, yang tu. Any question? So when where is the x when it is negative? Negative for number 3. F prime x is less than 0. Dekat mana? Bila dia decrease dekat sini. When x it is from negative infinity until 3 and it is not include 3 because of at 3 it is equal to 0 here. And is there any point that x does not exist here? Number 4? Ada tak? Tak ada kan? So finish with 1A. And now I want to ask you for 1B. Okay. 1B, soalan yang sama, dia nak tanya bila masa dia punya slope is equal to 0 and when the slope is or gradient is positive, lebih besar daripada kosong. And number 3, where is the x when it is negative? The gradient is negative. And number 4, is there any point that the domain does not exist? Ada tak kat mana-mana dia does not exist? Wujud tak? Okay, now number 1A, may I call the name here? I know Sophia. Sambil-sambil saya mark attendance. Sophia, are you there? What is the value for x is equal to 0? Apa saya tak dengar? X is 1. 1. Okay, and ada tak lagi? Dia sama dengan kosong, meaning that it horizontal. Lagi tak? Okay, anyone want to help? Chong Kang Pei, are you there? Yes. Where is the slope? Where is the x when the slope or gradient is equal to 0? X is equal to 0 and x is equal to 2. X is equal to 0 or x is equal to 2. Okay, yang lain nampak tak? Sebab bila dia sama dengan kosong, the slope is horizontal. Kita letak one ladder kat situ, kita letak satu tangga, bila dia menyusul ke atas, so kat situ dia akan jadi horizontal. Okay, so the answer is 0 and or 2. Okay, now when where is the x when it is positive? Fakrul Hadi, are you there? Bila dia positif dekat mana? Tengok dekat graf B ni. Tak ada ke? Fakrul Hadi. Yes, madam, I'm here. X sama dengan, kuat sikit. Tak dengar. X sama dengan? X. Tak dengar. Uh, Dia positif. Positif meaning that it increase. Dia increase menaik. 2, madam. Betul? 2 ya, madam. Tu dia menaik dekat sini tau. Nampak tak kat sini? Dia menaik dekat sini.
So macam mana kita nak letak X tu? Maksudnya it between this. Right? Macam mana kita nak madam. tulis? It between what? Between 0 to 0 until 2. 2. But it is not include 0 and it is not include 2. That's why we put it as semi bracket kat situ. Maksudnya kita letak tutup kurungan tu ialah semi bulatan kat situ. Okay, dekat mana yang dia negatif here? Leandro. Dia negatif. Negatif meaning that it decrease. Dia menurun and another one dia menurun dekat sebelah sini. How can we represent the X here? Leandro? X is less than 0. X is less than 0. X is less than 0, correct? Another one, dia ada berdua tempat kan? X greater than 2. Oh, okay. So, sama ada kamu nak tulis macam Leandro cakap tadi, which is X is less than 0. Right. Okay, it will be union. X greater than 2, or we put it as negative infinity until 0. Union 0 2 until infinity, right? Like that. Okay. Okay, 2 until infinity. Okay, now there is no point where the X does not exist, right? Sebab semuanya diplotkan. But for the graph number C here, okay, graph C ni dekat mana dia kosong? F prime X dia sama juga dengan kosong. Dekat mana? Any volunteer? X is equal to? Nampak tak? Bila dekat mana dia kosong ini memang clear sangat dia bagi tahu dekat mana dia kosong sebab ada satu yang horizontal line. Dekat situ dah nampak pun. Which is, it is from negative infinity until 0. Nampak tak kat sini? We are referring to the X value. Dia tak termasuk kosong sebab kat sini nampak tak, kat sini dia tidak dipenuhi, which is not filled. The circle is not filled. Okay, now for B, where is the X when it is positive? The slope is positive. Ada tak? Ada tak Parimala? Dekat mana dia positif Parimala? Which is it increase. Kat sini nampak kan dia clear. Yang ni memang clear. Graph ni memang clear. Dia dah nampak dah ladder yang dia increase tu dekat sini. Maksudnya kalau kita nampak dia menaik tu dekat sini. So how can we write the X Parimala for this? 0 to Tak dengar. X referring to the X value. It's not Y. Kata X ni kat sini sampai 0 to 2. Okay. It will become 0. Ini nampak tak? Bulatan dia, separah bulatan yang bulat tu, until infinity. Sebab kita tak tahu dia akan berhenti dekat mana ni sebenarnya. Sebenarnya dia terus lagi ni. It's not end with 2. Kalau 2 dia sampai sini je. Kan? Okay, maksudnya dia sehingga infinity. And is there any point of X it is negative? Ada tak? Less than 0. Tak ada kan? But C and D. Is there any point that the domain does not exist? So yang ni, ada tak? Siapa tahu? Kat mana yang dia tak exist?
Syakir. Kat mana dia tak exist kat sini? Nampak tak? Ada tak yang tak diplotkan? Ada satu titik yang tak diplotkan kat situ. Are you there, Syakir? Syakir Muhammad Rasidi. Dekat mana dia tak exist? Siapa dapat? Ada satu titik yang tidak diplotkan dia kat situ. Kat mana? X sama juga dengan berapa? X equal to 0. X is equal to 0 because of when X is equal to 0, you can see that there is no point in plot in this graph when X is equal to 0. Okay, finish with number 1. Okay, number 2 ni dia mudah je kan? Kita kena guna by using first principle. Remember next week is your quiz 1. For quiz 1, there is no calculation involved, which is there's calculation because this objective question MCQ, then you can expect that there is no macam kalau first principle tu boleh nampak lah, maksudnya it will give you mungkin dia bagi satu jawapan yang menggunakan first principle, gantikan X campur H tolak FX macam tu, but dia takkan tanya soalan tu by using first principle. Please solve this sebab jawapan dia nanti baik kamu sebab kamu nak cepatkan MCQ, baiklah guna rule, betul tak? But you have to know how to gantikan dalam first principle tu for the formula. Macam tu. Mungkinlah saya tak pasti soalannya apa sebab saya tak nampak lagi. But for the first principle is more like that lah. Okay, now for this kind of question, okay, berapa jawapannya? Saya expect kamu boleh jawab ni. Berapa? Saya nak jawapan akhir je kat sini. Then you can do it by yourself. Siapa dapat? Ni first principle limit, guna limit H approaching to 0, F X campur H minus F X divided by H. Okay, then what is the value for this? You will get 14. Sila buat. Number 3. Yang ni boleh semak bila guna first principle dan bila kamu guna rule, kamu tahu jawapan akhir dia akan dapat -6 kan yang atas ni. Okey. Dan bila guna first principle juga jawapannya juga ialah -6. Begitu juga dengan yang bawah ni, kalau kamu kembangkan and you do it by using rule, you will get -8x tolak 1. And make sure when you do it by using this formula, you will get -8x tolak 1 juga. Then, similar to this, you will get what? Sama juga dengan 1 tolak 3x kuasa 2. Tetapi ini saya guna rule. But you have to find this by using this formula because of first principle here. And please do it. Then you get the same answer like we use the rule. Okay, then number 4 is quite simple. This kind of question, saya rasa yang ni boleh buat sendiri. Apa jawapan yang A ni apa tadi? Tak apa ya. Damia, jawapan A ni mudah je ni kan? Apa ni Damia? 12x kuasa 2. Okay. And I want to ask Harold, Justin.
is differentiate this. You get what? Ada yang nama dalam kelas saya. Harold Justin. 4x cube minus 6. 4x power of 3 minus 6. 6. Okay, thank you. Then for C. Macam mana kita nak buat C ni? C ni kita kena kembangkan yang ni dulu. Then we kembangkan darab pula dengan yang ini. Kan? So, jawapannya siapa dah dapat? Any voice? Six x squared plus 2x minus 5. Okay, thank you. Chong Kang Hui, which is 6x squared minus 2x minus 5. Plus Then 2x. Plus 2x minus 5. Okay, thank you. Okay, then for this, kita panggil nama dia. Nurin. Nurin Amenina. Yang ni apa jawapannya Nurin? Differentiate it. Yang belakang ni akan dapat tolak 1. Depan. X kuasa setengah. Siapa dapat? Dia akan dapat 1 per 2 punca X minus 1. Okay, then yang ni pula. Okay. Nurul Nadia. Dan ni. Differentiate it. Kejap Okay. Apa? Tadi Nurul Nadia dapat tak? Saya tak dapat lah. Okay, yang dapat siapa? Ni kan X kuasa 2, pindahkan dia naik ke atas jadi X kuasa negatif 2. Dia akan dapat macam ni, 3 per 4 X kuasa negatif 2. Kita baru selesaikan. Yang ni bawa ke depan. Akan dapat apa ni? Akan dapat negatif 3 per 2. Saya dah simplifykan dia. X kuasa 3. Yang ni ialah differentiate dia. Ini jawapan akhir dia. Sila dapatkan. Dan yang ini pula, kita selesaikan yang ini. Bila kita ada satu je pembawah ni, if you don't want to use quotient rule, it's okay. But you have to simplify it first, which is you find 2x kuasa 2, punca kuasa bahagi dengan punca kuasa x, tolak dengan x kuasa 3, bahagi dengan punca kuasa x, lepas tu baru cari jawapan. Ini punca kuasa x. Okey, nanti jawapan akhirnya, lepas kita simplify yang ni, kita akan dapat satu sebutan x dekat atas, satu sebutan x yang dekat atas juga. Then the final answer you will get 3 punca kuasa x tolak 5 per punca kuasa x kuasa 3 bahagi 2. Okay, this is the final
answer for F. And for number 5, okay, we differentiate it. Yang ni. Okay, sama ada nak guna quotient rule ke ataupun kalau dulu kan ada belajar juga bawa power rule kat depan tu. Chain rule kan. Chain rule, bukan quotient rule, chain rule. Okay. Then kat situ yang ni kita akan dapat apa? Jawapan akhir dia ialah 9 ke X tolak 1 kuasa 2. Okey, yang ni B saya bagi jawapan akhir lah ya. Sebab kamu memang kena buat sendiri. 2 punca kuasa X campur 2. And the final answer for this 3. Okey, cara nak jawab dia yang 3 ni, yang ni boleh pindah naikkan ke atas. Nanti akan jadi 1 tolak 4 X kuasa negatif setengah. Lepas tu baru selesaikan. Nanti akan dapat jawapan akhirnya ialah 6 per punca kuasa 1 tolak 4X kuasa ke. Jawapan akhirnya. Then for number 6. Okay, number 6 ni boleh buat nanti dapat jawapan dia ialah negatif 6860. Saya tak nak tekankan sangat dekat sini sebab saya rasa macam mudah yang ni. Tapi kalau orang sesiapa yang ada masalah sebelum kamu quiz next week sampai tutorial 4 ni, make sure that you do it and you feel how to solve it, then baru rasa macam confident jawab tutorial 4. But if you have question, we will do our tutorial, our quiz in tutorial class next week, face to face inside the lab. And please bring your laptop as a backup because we know that the computer lab, certain computer is dia under maintenance, right? Lepas tu lebih mudah rasanya guna kamu punya laptop dan you wired, ambil wire belakang komputer tu, wired. And saya rasa ini macam mudah, tapi kalau ada soalan, saya insyaAllah saya available until coming Monday. Apa-apa sila make an appointment first. If you want to meet me, if you don't come to UTM, you can meet me in UABAC also. Sebab saya bagi jawapan-jawapan akhir je ni. But if you face some problem, please tanya kawan ataupun boleh tanya saya juga. Okey, dan ini jawapan akhir je nanti ialah negatif 2 per 27. Okey, dan nombor 8. Okey, nombor 8 ni saya tak ada jawapan akhir but you have to solve it by yourself. Dan dekat sini kita boleh guna ideanya ialah this is one thing and this is another thing, which is we do it product rule. Ada dua benda kat situ. 1, 2, product rule. And for B, we do it by using quotient rule. This is your U and this is your V. Okay. Finish with tutorial 4A. We go for tutorial 4B. Ini buat difficult sikit lah, tapi taklah difficult mana. Saya rasa ada yang boleh buat pun. Macam kelas tadi, ada yang boleh buat. But there is some careless mistake lah. Okay. Then for this, yang ni sila selesaikan menggunakan chain rule. Apa itu chain rule? Iaitu yang ni, kalau yang biasa guna chain rule lah. Kalau kadang ada yang guna the fastest way kan, ada yang dah hafal pun macam mana. Kalau lawn dalam ni kena differentiate dulu. Tapi the basic thing is chain rule, which is you find it by using Y sama juga dengan ln U, and our U is what? Our U is here inside the dekat atas line ni. Okay, so there is our U and you have to find dy over du. Dapat jawapan ni nanti darab dengan du over dx. Bezakan yang ni dapat ni.
Bezakan lon U dapat 1 per U letak sini dan we darabkan dia. Okey, lepas kita darabkan tu nanti the final answer you will get dapat ni Okey, dia dapat 3x kuasa 2 tolak 2 bahagi dengan x kuasa 3 tolak 2x tolak 3. This is the final answer. Same goes to this. You will use the product the chain rule. Yang ni ialah 3x kuasa 2 tolak 2 darab dengan eksponen x kuasa 3 tolak 2x tolak 3. Okey, yang ini kamu kena guna product rule. Okey, bila kita guna product rule dekat situ, nanti jawapan akhirnya ialah, saya bagi jawapan akhir je lepas ni sila jawab campur 2 ln x. And for this is also product rule also, which is the final answer for this k x kuasa 2 tolak x kuasa 2 exponent x, you get exponent x kuasa 2 campur 2x. Later I'll put the recorded version inside your unit. Okay, then this is by using dia ada dua, sama ada kamu nak pindahkan x ni ke depan, dia akan dapat x kuasa negatif 3x f kuasa x kuasa negatif 3 darab ln x, nanti akan jadi product rule. Ataupun kamu nak selesaikan macam ni, akan menggunakan quotient rule. Okay, for this, the final answer will be 1 tolak 3 ln x divided by x power 4. And for f, yang ni, answernya ialah negatif eksponen x divided by eksponen x tolak 1 kuasa 2. And yang ini pula ialah, okey kalau ada soalan boleh tanya tau kalau kamu punya jawapan lain. X ln x, and this one will be eksponen kuasa x. Sekejap ya, padam. Eksponen x campur x. Okay, this is the final answer until h. Okay, nampak tak semuanya ialah equation biasa ataupun ada involve ln and exponential. So your derivative ni dia tak cover trigonometric function. Okay, and h saya teruskan ya. Dan ini pula ialah L. L ni jawapannya ialah, okey untuk L ni kita ada dua cara, sama ada kita guna quotient rule ataupun my advice is if you have one item only at denominator, you have to maksudnya yang lebih mudah ialah kita bahagikan setiap satu ni 2x tolak dengan kita bahagikan satu persatu bila ada satu single item in your denominator. Jadikan dia dua sebutan macam tu. No need to do quotient rule sebab dia akan jadi kompleks nanti. Okay, but if you want to challenge yourself, you want to do it quotient rule, you may use it. But kita kena ingat ya, next week kita punya exam is MCQ. I figure out that there is about 20 question or 25 in 20 question in 25 minutes. Macam tu. Dia kena pantas. Jadi kita kena selalu cari jalan yang pantas lah. Kalau kita punya quotient rule tu, nanti dia memakan masa. Okay, dan kalau kita dah dapat jawapan macam ni, ini belum lagi kita nak differentiate. But we only want to simplify it first.
then you get what? Kita akan dapat eksponen negatif X minus eksponen negatif 3X. Dan baru kamu differentiate satu per satu. Baru differentiate. Jadi akan dapat apa? Akan dapat yang ini ialah negatif eksponen negatif X. Dan yang sebelah sini akan dapat plus 3 eksponen negatif 3X. Okey dan yang ini M. Yang M ni. You may use the quotient, the ln, which is the chain rule. Yang ni jadikan semua ni sebagai Q. But if you want to use the logaritma punya rule, which is ln bahagi ni ialah ln punca kuasa 3X tambah 1 tolak dengan ln. Kita jadikan dia menggunakan petua ln. X kuasa 2 campur 1. Dan baru satu per satu cari F prime dia. Yang ini juga cari F prime dia. And the final answer will be 1 by 1. Macam ni. Lepas tu tolakkan dia. Okay. Then the final answer dia akan dapat lagi mudah lah kat situ. Compared to you want to solve it by using quotient rule dekat sini. Okay. Dan dekat situ jawapannya ialah 1 per 3X campur 1 tolak dengan X per X kuasa 2 campur 1. Campur 1. Sekejap, kuasa 2 ni ke atas dulu. Okay. This is the final answer for M. And for 14, N kat sini. Okay, final answernya ialah eksponen kuasa X per X campur 1 bahagi dengan X kuasa X campur 1 kuasa 2. Okey. Yang ini memang kena guna chain rule. Yang ni gantikan yang ni semua sebagai U. Dia dapat jawapannya macam ni. Okey. Then for O. O ni ialah kita guna kat sini dia ada yang ni ialah power rule kat sini. Which is the final answer will be 1 per 2X punca kuasa ln X. Siapa yang blur, yang memang tak ada idea apa-apa macam mana boleh dapat final answer ni, sila buat. Sebab yang ni memang masuk soalan-soalan macam ni dalam final. Final tak masuk midterm. Midterm you apa 3 week or 4 week from now. Kita masuk semua yang calculus part. Sampai integration yang minggu ni. Minggu ni saya dah masuk kuliah integration, saya dah letak tadi recorded. Nanti saya letak exercise for you to submit as your attendance untuk integration class. And for P ni, eksponen X punca kuasa, nilai dia ialah 1 per 2 eksponen X punca kuasa. Dan Q, jawapan akhirnya ialah X tolak 1 per dengan eksponen X tolak X yang ni. This is the final answer. Okay, now I open to you. Ada nak tanya yang mana-mana tak soalan nombor 1 ni? Yang kamu dah buat dan you find that the answer is different from me. If you want to ask, you may ask. I open. If there is no question, I assume that you all get the answer or you don't do it yet. Please do. Yang ni memang saya buat. Kalau kamu tengok tutorial untuk kelas lain, mungkin mereka punya soalan lebih sikit dan lebih mudah. Sebenarnya soalan tu saya tak ambil, saya guna soalan saya ni. Saya
letak kat kamu supaya kamu buat. Sebab kita nak tengok pelbagai soalan on derivative. Okay. Can we move to the question 2? Sila buat ya yang ni. Ada soalan boleh tanya. Okay, untuk nombor 2. Okay, yang ni saya rasa tak ada masalah sebab equation dia pun mudah je ni. Okay, yang ni boleh kita cari pembezaan pertama. Lepas dapat pembezaan pertama, nanti akan dapat pembezaan kedua. Okay, untuk yang ni, saya bagi final answer for pembezaan kedua lah ya. Nanti untuk yang pertama ni, pembezaan kedua dia ialah, nilai dia ialah 36 X kuasa 2 tolak 8. Please do it and you may check. Then for the question P, pembezaan kedua untuk B ni ialah 20 per dengan 2X tolak 1 kuasa 3. Yang ni sila buat especially for B because there's involved quotient rule, then you want to find F pembezaan peringkat kedua and there is quotient rule again. Or you may use the power rule there. Okay, for number 3. Okay, number 3 ni implicit implicit differentiation. Ini jangan masukkan. Yang ni tak ada, ini typo soalan ni. Dia ialah negatif 3xy tolak 4y kuasa 2 sama juga 2. Di mana kamu kena ingat for this, every time you see the y, you have to put y prime or dy over dx beside, di sebelahnya. Okay, then for number 2, rasanya nombor 1 ni okay. A, B, but for C, my advice to you ni, sila jadikan equation ni semua di atas saja, which is you have to change it into 3y plus 2x is equal to 2xy kuasa 2. Jadikan dia sebaris saja di atas. Yang ni kita darabkan, then put it here. Yang ni kena darab silang. Macam mana kita nak selesaikan pecahan kan? Okey, bila dah dapat macam ni, baru buat implicit differentiation. Please do implicit differentiation. If you don't know how to do it, please refer the note how to do the implicit differentiation. Same goes to here. Please make this equation one line only, which is bring this into this, which is you darabkan dia dekat atas, jadi semua one line. Okay, saya ambil, okay, untuk jawapan ni yang akhir saya ambil yang ni okay, nanti boleh semak 2 tolak 2y kuasa 2 divided by 4xy minus 3. Buat implicit. Ini belum implicit differentiation lagi. Sila buat implicit differentiation for this. Okay. Any question for that? Siapa ada masalah dengan implicit differentiation? Tiada masalah, sila buat implicit differentiation. Okay. If you stop, you want to ask me, you may ask me later. After this, lepas kelas ke besok ke lusa ke. Number 4. Okay, yang ini juga menggunakan implicit because of it involve x and y in equation. Dia bukan dalam equation y sama juga dengan apa-apa. So kita nampak tak equation ni. So sekarang dalam equation ni dia minta kita cari slope. Meaning that we have to find y prime sama juga dengan equation. Then you get, for example, number A ni, nanti jawapan A ni ialah apa?
kita cari dia punya implicit differentiation dia, akan dapat y prime sama juga dengan 1/2 sebab gantikan ni x sama juga dengan -2, x sama dengan 3, y sama juga dengan -2. And for B, jawapan dia nanti ialah -36. Sila buat And C, jawapan nanti ialah 4/3. And for D, the answer is -73/21. Okay. For number 5, ni. Yang ni ialah application dia. Bila kita nak cari find S is equal to 2, just gantikan S sama T sama juga dengan 2. Kat situ nanti akan dapat jawapannya ialah apa ni. Kalau tak ada soalan saya laju macam ni tau. Ni 19. Velocity cari pembezaan pertama untuk ST. Jawapan dia nanti ialah pembezaan pertama. Jawapan dia nanti ialah 28. And for the acceleration is you find this ST at second derivative, then you will get acceleration at at t is equal to 2. The answer is 24. This is the final answer for this question. Any question for this? Ingat yang ni soalannya is given by dia directly. Maksudnya dia straight away find S2, velocity and acceleration. You have to find and refer to any question from internet or in books. Okay, you can find that there is a lot of question yang ada halaju ni. Kadang-kadang dia kata dia dah bergerak 5 minutes then it rest. Find the T when it is rest. Macam mana pula tu keadaannya? Please find. Yang rest tu semua tu ada dalam nota, kita punya nota. Bila dia dah bergerak, tiba-tiba dia berhenti untuk rehat. Bila pula masanya tu? Can find it. And for number 6, it is a circle and we want to find it at point 34. Dekat situ, yang ni memang kita kena guna implicit differentiation. Selesaikan untuk yang ni, then you'll get the final answer dia nanti masukkan 3 dan 4. Dia punya value of x 3, y sama juga dengan 4. Nanti jawapannya apa? Jawapannya apa tu? Saya dah buat. Jawapannya berapa? -4. Jawapannya nanti ialah 3. Sila semak balik sebab ni saya -3/4. Nanti jawapan dia M dia, tangent line dia, M dia, Y prime dia sama juga dengan -3/4 dekat situ. Then for this. Tapi yang nombor 7 ni sila buat sekarang. Saya nak tengok jawapan kamu. Local absolute extreme value untuk yang ni. Cari macam mana kita nak cari extreme value. Tapi dia bagi tahu kat sini nilai kita nak daripada 2 sampai 4 sahaja. Sebenarnya dia tak perlu pun letak gambar rajah ni. Kalau letak gambar rajah ni dah fail lah, maksudnya dah dapat dah lah. Dah nampak dah koordinat dia dekat situ. Tapi without this gambar rajah, contohnya kita tak ada pun gambar rajah ni, can we find the extreme value at this range of domain untuk equation ni? Boleh cari tak? Idea dia macam mana? Ingat kalau minimum maximum, extreme value ialah minimum maximum or reflect point. Okay. Then macam mana nak cari dia punya maximum minimum? Mula-mula kena cari pembezaan pertama dia. Pembezaan pertama untuk yang ni apa? It is 3x kuasa 2 tolak 12 x campur 9. Sama juga dengan kosong. Kena samakan dengan kosong.
Okay, then you get the factorization of this to find the value of x. X dia akan dapat berapa nanti? Ni, tekan calculator sekarang. Akan dapat apa? 1 dan 3, betul tak? Am I right? Ni 1 dan 3 ke? Ha, betul lah. Okay. Bila kita dah dapat 1 dan 3, we don't have to consider 1. Why? Kita tak payah nak cari 1 because of we only consider between 2 until 4 only. So then we consider on this. But we want to find the extreme value for this range. Maksudnya pada selang yang ini. Okay. Maksudnya for this interval. Okay. Then kat sini kalau kita nak tahu yang ni 3 ni maksimum ke minimum? Anggapkan kita tak ada gambar rajah ni. Okay, so kita nak cari dia maksimum ke minimum. Cuba cari pembezaan peringkat kedua dia dapat berapa? 3x kuasa 2 akan dapat 6x tolak 12. Okay, 6x tolak 12 masukkan 3 dalam sini. Dapat positif, right? Dapat berapa? 6 kali 3, 18 tolak 12. 6. 6 iaitu lebih besar daripada kosong. Jadi kita tahu ini ialah titik minimum. But we only know the 3 only minimum. Iaitu pada titik 3 lagi berapa? Masukkan 3 dalam ni. Jadi kita dapat 32. Minimum pada titik 32. Can we find maximum point? Okey, nak cari maksimum macam mana? Cuba gantikan macam ni. Okey, kita ada equation ni. Okey, masukkan 2 dalam sini, dapat nilai berapa? Anggapkan kita tak ada gambar rajah ni Maksudnya kita tengok ini ialah minimum 3, 2. Kalau kita ada satu table X and Fx, we find 2, okay, 3 and 4 dekat situ. 3 kita dah tahu. Value Fx dia ialah 2 untuk dia minimum. But we want to know 4. 4 dia sama juga dengan berapa? Cuba masukkan dalam sini. Bila masukkan X sama dengan 4, nilai dia berapa? Kat sini dah boleh nampak. 4 ialah 6. And itu sebab sepatutnya tak ada gambar rajah ni. 2 ialah 4. So kita dah tahu satu titik max minimum, we can find between this interval there is one maximum value which is berapa? 4, 6. Okey, selalu bila kita ada soalan macam ni, student hanya jawab sampai sini, 1 dengan 3. Dia tak perasan pun dalam sini kita nak consider interval ni. Dan dia kata maksimum dia pada 1 and minimum dia pada 3. But that is wrong because of you only get the minimum value 3 only for that kind of answer. Okay, you not consider this interval, so you can't get this answer or to complete your solution. Okay, any question for this tutorial 4B? Tak ada ya. So kita jumpa next week for quiz 2 and my lecture for this week. You may see my recorded. After this, I'll put the attendance exercise for that. You please hantar untuk record kamu punya attendance untuk yang semalam lah. Kira itu kelas ganti kita secara asynchronized. Kita tak buat secara online, secara bersemuka macam ni lah.
Okay, any question for that? Ada soalan tak? Okay ke? Kalau online ni saya tak nak lama-lama sangat. Sebab baiklah kamu buat dulu kamu punya jalan kerja, tengok solution and I'll be there. Maksudnya I will be here until 1 o'clock. If you want to ask me question, you may ask. Tapi bagi tahu saya dekat PM saya, nanti saya buka Webex. Saya keluar daripada Webex ni. But if you have question until 1 o'clock, you may ask. Later, if you have question, out, maksudnya bukan dalam waktu kuliah saja, you may also ask. But I give my, maksudnya saya free bila macam tu lah kita boleh meet dekat Webex. So, as a persediaan untuk kita nak jawab quiz next week. Okay, thank you. Assalamualaikum. Thank you, Doctor. Thank you, madam. Thank you, madam.